Jangan lupa subscribe channel ni ya. Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid semua. Kembali semula untuk belajar sains bersama Cikgu Zul dalam video terakhir tajuk Asid dan Alkali. Dalam video ini, anda semua akan belajar tentang meneroka bahan lain yang boleh digunakan untuk memuji bahan berasid, beralkali dan neutral. Sebelum ini, anda telah belajar dua cara untuk menentukan sifat bahan berasid, beralkali dan neutral dengan menggunakan kertas litmus dan melalui deria rasa dan sentuhan. Walau bagaimanapun, deria rasa dan sentuhan tidak sesuai untuk dijadikan penunjuk. Jadi, jika tiada kertas litmus, apakah pengganti yang boleh kita gunakan? Anda semua boleh menggunakan ekstrak kunyit, ekstrak kubis ungu ataupun ekstrak bunga raya. Ingat ya, anda perlu menggunakan ekstrak ini, iaitu dalam keadaan cecair supaya ia boleh bertindak balas dengan bahan untuk menentukan sama ada ia adalah asid, alkali ataupun neutral. Anda boleh lakukan penyiasatan ini bersama guru-guru sains anda dan rakan-rakan anda di sekolah nanti. Mari kita perhatikan hasil penyiasatan melalui gambar yang berikut. Ketiga bahan ini iaitu ekstrak kunyit, ekstrak kubis ungu dan ekstrak bunga raya, anda juga boleh menggunakan bahan lain. Klik atau tekan pada pautan di penerangan video ini untuk melihat contoh bahan lain yang boleh digunakan sebagai pengganti kertas litmus. Baiklah murid-murid semua, kita sudah sampai di penghujung rancangan. Kita telah belajar tiga perkara dalam topik asid dan alkali, iaitu pertama, menguji bahan berasid, beralkali dan neutral melalui perubahan warna kertas litmus. Kedua, kita telah menguji bahan berasid, beralkali dan neutral melalui aspek rasa dan sentuhan. Dan yang ketiga, kita telah meneroka bahan lain yang boleh digunakan untuk menguji bahan berasid, beralkali dan neutral. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video seterusnya bersama Cikgu Zul. Selamat tinggal. Nak tahu lebih lanjut tentang Cikgu Zul? Follow di sini.